Bersama saya Azlin Arif dalam rentasan berita edisi 1528 antara paparan utama. Kebelbagaian itu kelebihan. AI untuk rakyat bawa manfaat untuk Malaysia. Fitnah pas hilang kompas moral. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Semua lapisan masyarakat termasuk pemimpin politik sewajarnya tidak mengeluarkan sebarang kenyataan yang menyentuh sensitiviti agama dan kaum sehingga boleh menimbulkan kebencian dan perpecahan semata-mata untuk kepentingan politik peribadi. Tindakan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang mempersoalkan kesetiaan masyarakat India dan China di Malaysia didakwa boleh merosakkan negara ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata kenyataan tidak bertanggungjawab itu tidak seharusnya dikeluarkan oleh pemimpin nombor satu yang paling lama mentadbir negara. Saya anggap kenyataan ini sangat tidak relevan dan kita bantah sekeras-kerasnya. Ini pemikiran lapuk yang akan merosakkan negara kita. Saya harap rakyat terutama generasi muda jangan layan pemikiran-pemikiran rosak ini kerana kita tumpu untuk angkat martabat negara kita. Katanya dalam satu kenyataan dipetik bernama. Mengulas selanjut, Perdana Menteri berkata kenyataan Dr. Mahathir itu hanyalah cubaan untuk mengalihkan pandangan daripada segala usaha yang dilakukan kerajaan terutamanya dalam membanteras jenayah rasuah. Bagi saya, semua rakyat yang setia kita harus hormati, tak kira mana-mana kaum dan kita harus mendakap keseluruhan kekuatan rakyat ini menuju ke soal pokok. Ini percubaan untuk mengalih pandangan terhadap kesungguhan kerajaan membanteras rasuah, usaha mendigitalkan Malaysia dan inisiatif peralihan tenaga. Kemudian menghina mana-mana kaum sama ada majoriti atau minoriti. Dia memang terkenal Melayu baginya malas melainkan dia. India dan China dianggap kurang setia kecuali beberapa kroni dia, katanya sinis. PMX menegaskan ketika ini terdapat mantan pemimpinnya sibuk melindungi kesalahan mereka dengan mencecah rakyat, orang Melayu, malah orang China dan India kononnya tidak taat kepada negara. Tuan Dr. Mahathir sebelum ini dilaporkan mendakwa masyarakat India, Malaysia masih tidak setia sepenuhnya kepada negara ini kerana mereka masih terikat dengan negara asal mereka. Pandangan itu disuarakan beliau dalam temu bual eksklusif secara dalam talian dengan saluran TV satelit India Tanti TV. Susulan kenyataan berkenaan bekas ahli parlimen Melangkawi itu dikritik pelbagai pihak termasuk pemimpin kerajaan dan parti mesra pembangkang. Sementara itu, Menteri Perpaduan Dato' Aaron Ago Dagang dalam catatannya di media sosial menegaskan para pemimpin politik dalam hal ini harus menjadi teladan memupuk nilai-nilai perpaduan, muhibah dan semangat kebersamaan antara kaum. Beliau berkata semua lapisan masyarakat termasuk pemimpin politik perlu mengelakkan daripada mengeluarkan sebarang kenyataan yang menyentuh sensitiviti agama dan kaum sehingga menimbulkan kebencian. Tuan Dr. Mahathir sebagai seorang negarawan yang telah bersama-sama membina negara bangsa ini sepatutnya menjadi seorang ejen perpaduan negara dalam menyebarkan mesej-mesej kebersamaan. Saya amat kecewa dan mengutuk keras dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Tuan Dr. Mahathir. Tegas beliau di petik sinar harian. Benar, negara ini telah dibina atas dasar kebersamaan melalui kontrak sosial yang telah membawa kemerdekaan dalam menyatu padukan rakyat negara ini yang terdiri daripada pelbagai kaum, agama, etnik dan budaya. Pemimpin terdahulu telah mendukung wadah integrasi nasional berbanding asimilasi. Kini sudah pun lebih 60 tahun merdeka, rakyat masih mengekalkan nilai perpaduan dalam kepelbagaian sebagai resam hidup dan ianya diharmonikan dengan penuh rasa hormat. Semua lapisan masyarakat perlu mempelajari, memahami dan mengambil teladan daripada peristiwa sejarah yang dilalui Malaysia supaya perpaduan serta keharmonian antara kaum yang dikecapi ketika ini dapat terus dinikmati ingat kepelbagaian itu adalah kelebihan dan kekuatan kita Kerajaan Perpaduan serius dalam melaksanakan transformasi digital negara dan ingin memastikan rakyat menyedari sepenuhnya inisiatif berhubung perkara itu sekaligus menjadi celik digital serta celik kecerdasan buatan AI. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, Malaysia tidak ada pilihan selain memastikan rakyat menyedari sepenuhnya apa yang disebut sebagai celik digital dan celik AI. AI untuk rakyat adalah program pembelajaran kendiri dalam talian yang direka untuk meningkatkan pemahaman dan kesedaran orang ramai terhadap AI. Susulan peluncuran program itu, Anwar menyasarkan sejuta pengguna menjelang akhir tahun ini. Dilaporkan bahawa sektor digital Malaysia memberikan sumbangan yang signifikan iaitu 23.2% kepada keluaran dalam negara kasar manakala impak ekonomi digital jangka terus meningkat dan diunjurkan menyumbang sebanyak 25.5% kepada ekonomi negara pada 2025 serta mewujudkan hingga 500,000 peluang pekerjaan. Anwar juga berkata program AI untuk rakyat sewajarnya dimulakan secepat mungkin dalam kalangan penjawat awam dan pelajar. Ini adalah pengenalan kepada apa itu teknologi digital serta AI dan kita perlu mewajibkan pelajar dan penjawat awam menyertainya, kata beliau. Program itu menyaksikan kerajaan menjalin kerjasama dengan pengeluar chip semikonduktor Intel dan pengguna boleh mendaftar melalui empat langkah. Perdana Menteri berkata bagi institusi pendidikan tinggi, Naib Chancellor perlu memastikan semua pelajar mengikuti program kefahaman asas AI selama empat jam di portal itu. Beliau turut meminta ketua-ketua pengarah dan Naib Chancellor mengemukakan laporan berhubung kecilikan AI kepada kementerian serta institusi masing-masing dalam tempoh sebulan. Apa yang dilakukan oleh AI untuk rakyat ini merentas kementerian, merentas jabatan. Oleh yang demikian, saya merasakan satu kerugian besar jika kita tidak memanfaat dan mewajibkan semua pelajar dan pensyarah untuk menguasai kefahaman asas ini, katanya. Sementara itu, Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata program promosi selain melalui media sosial ia juga dijalankan melalui agensi kerajaan seperti Rakan Muda Kementerian Belia dan Sukan, Rangkaian Pusat Ekonomi Digital PDI, Kementerian Komunikasi serta Pusat Sains Negara Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Selari dengan whole nation approach di bawah kerangka Madani, saya juga mengalu-alukan penglibatan sektor swasta untuk sama-sama menjayakan program ini. Saya sarankan kepada semua rakyat Malaysia untuk mengambil peluang yang diberikan secara percuma ini untuk meningkat pengetahuan serta pemahaman tentang teknologi AI ini agar kita boleh bersama-sama membina masyarakat yang celik teknologi demi mencapai aspirasi menjadi negara berteraskan ekonomi digital menjelang 2030 katanya dipetik bernama Tambah Rafizi, program pembelajaran kendiri dalam talian yang dibangunkan dengan kerjasama Intel Malaysia itu terbuka untuk semua lapisan rakyat Malaysia secara percuma dan disediakan di dalam empat bahasa iaitu bahasa Malaysia, bahasa Inggeris, bahasa Mandarin dan bahasa Tamil. Beliau memberitahu program itu mengandungi dua modul iaitu AI Aware dan AI Appreciate disediakan dengan pendekatan pembelajaran kendiri yang anjal boleh ditingkatkan mengikut tahap kelajuan masing-masing yang boleh disiapkan dalam tempoh 4 jam jika dibuat secara terus menerus. Katanya program yang boleh dicapai melalui portal www.ai.gov.my merupakan inisiatif kerajaan untuk mendekatkan jurang literasi digital di kalangan rakyat Malaysia bagi golongan pelajar. Program ini dapat memberikan gambaran asas tentang dunia AI yang bertujuan untuk menarik minat mereka untuk menceburi dan seterusnya membina kerjaya dalam sektor ini, ujarnya. Bagi golongan masyarakat lain, program ini dapat memberikan fahaman asas tentang AI agar mereka lebih faham bahawa ia adalah teknologi yang boleh membawa manfaat besar kepada individu, masyarakat dan negara. AI bukanlah seperti yang telah digambarkan oleh Hollywood dan digembar-gembur sebagai teknologi yang akan mengambil alih fungsi manusia dan seterusnya akan menawan dunia. Pemahaman asas mengenai teknologi AI membuka peluang untuk memperdalam pengetahuan teknologi yang amat diperlukan dalam dunia digital. PAS yang kononnya mewajahkan parti mereka sebagai parti berlabelkan Islam merupakan parti politik paling banyak membuat fitnah dan terkait dengan saman di mahkamah permohonan maaf oleh Pesuruhjaya Paspera Razman Zakaria kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana mendakwa beliau membawa agenda songsang LGBT dan menyokong agenda komunis merupakan satu bukti yang sangat kukuh. 22 Jun tahun lalu, Adun Kubu Gajah Khalil Yahaya memohon maaf kerana mendakwa Perdana Menteri melantik Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok sebagai pengurusi Felda. Manakala 25 Jun lalu, Akhbar Harakah Daily pula memohon maaf kerana mendakwa bekas ahli DAP Muhammad Razali Abdul Rahman pernah menjadi penasihat khas Lim Huan Eng. Belum lagi disebutkan tentang fitnah yang dilemparkan kepada bekas Menteri Agama, Datuk Seri Mujahid Yusof yang melalui pelbagai episod kekalahan kepada PAS. Jika hendak disenaraikan dan disebutkan di sini, nescaya tujuh hari tujuh malam tidak akan habis. Terkini, Pendirian Wakil Rakyat PAS Dr. Siti Mastura Muhammad yang berdegil untuk pertahan kenyataannya terhadap tiga ahli DAP menggambarkan teruknya parti diterajui Tan Sri Abdul Hadi Awang itu. Jika hobi Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Nur berkaraoke secara dalam talian hingga awal pagi itu dianggap Dewan Ulama PAS Pusat di UPP sebagai pendekatan dakwah yang tersendiri, apa pula dalil untuk mastura ini? Menurut pemerhati politik Ahmad Mursi, Mastura bukan hanya fitnah tetapi mempertahankan fitnah. Mungkin pas rasa halal sebab mangsanya non-Muslim. Ada hadis Nabi SAW akan bela kafir mu'ahad yang dizalimi di akhirat kelak. Katanya seperti disiarkan harapan daily. Alasan Mastura bahawa fakta kononnya ahli veteran DAP itu Lim Kit Siang merupakan sepupu kepada pemimpin Parti Komunis Malaya, Chin Peng, diperoleh daripada bahan kempen Barisan Nasional BN juga mengejutkan. Mas yang juga ahli Parlimen Kepala Batas dilaporkan berkata berdasarkan sumber itu ia sekaligus membuktikan Kit Siang dan anaknya pengurusi DAP Lin Kuan Eng adalah sepupu kepada bekas Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew. Keyakinan Mas itu mengundang kecaman orang ramai memandangkan pemimpin Muslimat PAS berkenaan memiliki ijazah Dr. Fasafah PhD dalam bidang pengurusan pembangunan Islam di Universiti Sains Malaysia USM. Tidak guna ada PhD jika perangai dan minda tidak melambangkan dirinya sebagai seorang muslim. Sesungguhnya Islam melarang keras seorang muslim memfitnah sesiapa pun, tidak kira apa bangsa dan agama mereka. Masakan seorang muslim seperti Mastura yang ada PhD tidak tahu hukum-hakam hal ini. Yang salah juga ialah menjiti rakyat di kawasan parlimen kepala batas yang telah memilihnya dahulu. Mereka tidak kenal mana satu kaca dan mana satu permata. Ketiga-tiga pemimpin kanan DAP itu mendakwa Mastura telah membuat kenyataan yang berunsur fitnah kerana mengaitkan mereka dengan Chimpeng serta Lee Kuan Yew yang tidak ada kena mengena langsung pada 4 November lalu. Mastura mendakwa pemimpin-pemimpin DAP terbabit menyokong, mengamal dan menyebarkan ideologi serta falsafah komunis. Tiga ahli politik itu menegaskan dakwaan Mastura tidak berasas dan palsu. Malah mereka menuntut ganti rugi secara am serta injansi untuk menghalangnya mengulangi dakwaan tersebut. Justru di sini jelas membuktikan naratif fitnah PAS dan Perikatan Nasional pada pilihan raya umum yang lalu adalah berdasarkan fitnah semata-mata dengan menunggang isu kaum dan agama. Melempar fitnah, menjajah dan kemudian membuat permohonan maaf telah menjadi modus operandi serta darah daging PAS yang perlu diambil iktibar. Oleh seluruh rakyat Malaysia bahawa PAS menyimpan jauh daripada Islam. PAS kini bukan sahaja hilang kompas moral tetapi juga nilai Islam yang sepatutnya dimartabatkan. Tak kalah berbangga dengan nama Islam yang terpampang pada parti penunggang agama itu. Ingat, rakyat sentiasa memahati. Jom Channel ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penyokong Jom Channel dan kepada yang berminat untuk memberikan sumbangan bagi membolehkan kami meneruskan perjuangan menyampaikan berita yang benar. Sumbangan boleh dibuat melalui akaun bank yang tertera. Suara rakyat kami sampaikan demi negara tercinta. Teruskan bersama kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azrin Arif. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.